Salam sejahtera. Satu kongsikan kepada anda. Sebelum itu, siapa yang masih baru di channel ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang subscribe, like dan komen. Rafida Ibrahim di arah bayar RM 250.000. Seorang usahawan dan syarikatnya memperolehi ganti rugi RM 250.000 selepas menang dalam kes samanya terhadap pelakon Rafida Ibrahim berhubung dakwaan enggan membayar hasil kerja selebriti itu 3 tahun lalu. Hakim Mahkamah Tinggi Dr. John Lee Kee Hau alias Muhammad John Lee memutuskan demikian selepas membenarkan saman fitnah difailkan Datu Haris Embong 47 dan syarikatnya Aris Prop Holdings Sendirian Berhad yang menjalankan perniagaan produk sejuk beku AIS Aris Bege selaku plaintif terhadap Rafida 38 sebagai defendant. John Lee dalam penghakimannya berkata, mahkamah mendapati hantaran kedua yang diterbitkan defendant di media sosial adalah fitnah kerana perkataan yang digunakan defendant itu telah mendedahkan plaintif-plaintif kepada kebencian, cumuhan atau penghinaan. Mahkamah mendapati hantaran tersebut membawa maksud syarikat berkenaan telah mengambil kesempatan ke atas defendant dalam kurungan Rafida yang enggan membayar hasil kerja beliau yang ketika itu ketua pemasaran syarikat tersebut. Ayat defendant memberikan gambaran kepada pembaca seolah-olah syarikat tersebut tidak beretika, perniagaan atau menggunakan khidmat seorang tanpa bayaran serta tidak bermaruah dan perniagaan syarikat itu tidak berkat kata hakim itu.